Okay, sorry ya yang kat YouTube. Saya buat tekan live kan. Tak maaf. Dengan yakinnya saya tadi start. Okay, terima kasih kepada kawan kita yang beritahu. Fatih Izzati ya. Okay, thank you. Okay, macam tu saya kena start balik lah. Tak apa lah. Halal. Okay, so kita start balik. Lecture 1 of 2 for topic 10. Okay, so topik tu, topik 10 kita ada dua lecture saja. Yang pertama, lecture 10, lecture 1, kita akan fokus kepada 10.1 and 10.2. Okay, but this 10.2, okay, 10.1 is linear correlation. Okay, 10.2 is linear regression. Okay, so kita ada dua lah, satu correlation, satu regression. Tapi untuk lecture yang pertama, kita akan fokus kepada 10.1A. Okay, 10.1A. 10.1 ni kita ada satu je linear outcome, which is to solve and interpret coefficient of correlation. Okay, kita belajar pasal coefficient of correlation, tapi you kena tahu dua benda. Yang pertama untuk solve dia, yang kedua untuk interpret dia. Okay, lepas tu kita akan juga fokus kepada 10.2D. Kenapa D? Mana ABC dia? ABC dia akan belajar dalam lecture kedua. Okay, yang pertama 10.2D ni dia adalah solve and interpret coefficient of determination. Kenapa? Okay, sebab kita sebenarnya menggunakan teknik yang sama macam soalan 10.1 untuk pengiraan. Beza dia, dia ada extra step lah untuk yang coefficient of determination tu. Nanti kita akan tengok contoh dia. Ada yang komen ke? Oh, okay, share device Maran Jamila. Okay, thank you. So let's move on with this lecture. Okay, so linear correlation. Correlation. Rasa macam ni R. C-O-R-R-E-L-A-T-I-O-N ya. Okay, linear correlation is a measure of dependence. Measure pengiraan ke dependent kebergantungan lah between two random variable that can takes value between negative 1 and 1. Okay, so kita ada nilai dia. Nilai dia mesti berada antara dua nilai ni je lah, negative 1 and 1. In this chapter, we are going to study whether there is any linear relationship. So, focus on linear relationship between two variables. The two variable in this study are called the independent. Satu lagi, dependent variable. Okay, so the independent variable is the variable that can be controlled or manipulated. So dia memang, dia tak ada bergantung pada nilai apa-apa dan kita boleh kawal dia. Okay, and then the dependent variable is the variable that cannot be controlled or manipulated. Okay, a linear relationship is a change in one variable correspond to a constant change in another variable. Okay, dependent kita tak boleh ubah. Sebab apa? Dia bergantung pada yang yang variable yang dia depend tu. Contoh kalau you guys dulu belajar dalam sains kan, bila buat apa eksperimen, kita ada dependent pemboleh ubah apa? Pemboleh ubah, pemalar apa semua tu kan. Lebih kurang macam tu lah. Yang kita boleh control tu, itu adalah independent variable. Kita kawal dia, kita set dia. And then kita tengok apa respon. Respon tu yang dependent variable. Okay, lepas tu a linear relationship. It's talking about linear, jalan lurus dan linear. Is a change in one variable correspond to a constant change. Dia akan constant. Perubahan dia akan constant. Maksudnya, naik satu tapak tu, nilai perubahan dia, naik satu tapak, naik tapak tu, sama je perubahan dia. Okay. For example, a student who obtained high marks in accounting will also obtain high marks in mathematics. Or a student who obtained low marks in accounting will obtain high marks in mathematics. Itu contoh je lah kan. Mungkin juga ada yang boleh buat accounting tapi tak boleh buat matematik. Tu kita nak kena tahulah. Kita kena buat pengiraan kalau nak tahu apa dia punya kebergantungan tu. Okay, sometimes we wish to analyze the results of a statistical inquiry or experiment by comparing two sets of data X and Y. Macam tadi tu, markah dalam matematik dan markah accounting. So kita ada data untuk kedua-dua subjek tu, markah subjek tersebut. So kita kena compare, nak analyze dia, kita nak kena buat apa. So, kita kena tengoklah correlation ni. So, let's say this is X and Y data. Biasanya kita akan compare lah the weight of the end at the end of a spring. So, kalau you guys buat eksperimen untuk tengok yang
ada satu formula, tapi yang fizik kot you guys tak belajar, tak tahu lah korang belajar ke tak. The length of the spring. So kalau berat apa kaitan dengan length of the spring? Adakah makin panjang, makin pendek atau ada berkaitan tak? Ha, kat situ. Nak tengok correlation. And then people mark in mathematics and people mark in accounting. So pemakahan. So and then diameter of a plant stem, tengok dalam batang tu dia punya stem tu, dia punya diameter batang tu berapa banyak ranting ke apa kan. And then tengok ada kaitan tak dengan average length of a leaf. Kotlah diameter besar dia punya average length tu, dia ada apa, ada besar lagi ke daun dia kalau besar diameter tu. Okay, tak tahu kan. And then the age of a plant and then the quantity of fruits produced by a plant. Contohnya macam harum manis. Adakah memang pokok harum manis tu awal-awal tahun memang keluar buah sikit-sikit-sikit, nanti dah tua sikit baru banyak buah ke? Kita nak tengok apa kaitan dia. Itu contoh-contoh lah. Okay, so scatter diagram. So scatter diagram is a chart that portrays the relationship between two variables. Biasanya apa kita buat dalam scatter diagram ni, kita plotkan sajalah. Plotkan sahaja. The x-axis represent the value to the independent variable and the y-axis represent the value of dependent variable. Kita tak cari pun point-point tu. Biasanya dia akan ada dalam dalam graf kita tu. Contohnya, if the value of y are plotted against the value of x, then a scatter diagram is obtained. Kita point-point-point. Contohnya, kita ada koordinat. Contohnya, nilai x berapa, nilai y berapa, kita letak kat dalam graf tersebut. Ini contoh-contoh dia. Okay? So, kalau kita tengok kat sini, graf yang paling kiri ni, dia sangat scatter kan. Tak nampak apa bentuk dia, macam straight line ke, kuadratik ke. Kau kan pernah belajar kan nak lukis graf ataupun cubic ke, eksponen pun tak nampak. Macam tu kita boleh cakap, oh dia sangat berselerak ni. Macam tak ada kaitan pun. Ha. So X dengan Y ni tak bergantung. Ini example je baru ya. Kita boleh tengok example. Okay. Interpreting a scatter diagram is often the easiest way to decide whether relation exists. Kita tengok daripada graf ni pun kita tahu dah, oh ada kaitan, oh tak ada kaitan. Lebih kurang macam tu lah. Okay. So kita tengok types of relationship. So kita ada tiga. Yang pertama direct relationship. Direct relationship tu maksudnya sama ada bila satu yang independent variable meningkat, yang independent variable pun meningkat. Tapi meningkat tu cara-cara mana pun tak kisahlah, yang penting dia meningkat. So kalau you tengok antara tiga-tiga graf ni kan, semuanya meningkat from the left to the right. Macam saya selalu cakap dengan student saya, kalau tengok linear tu positif ke tak, kita tengok dia ke kanan tu dia naik tak, dia naik ke menurun. Dia sebab kita pergerakan ke kanan. And then kalau y positif dia adalah ke pergerakan ke atas. Okay? So in each case the line or curve slopes up. So kat sini kita ada perkataan slopes up. Okay? From left to right. So always from left to right. From smallest to the highest. This tells you that there is a direct relationship between x and y variables. If you increase the x value, the y value will also increase. Maksudnya, kalau dulu belajar sains, mungkin you pernah pernahlah kot dengar perkataan directly proportional. Ha. So the direct relationship lah kat situ. Okay, seterusnya inverse relationship. Yang kedua, inverse. So maksudnya kalau inverse, you tahulah, terbalik lah. Macam tu lah, cash in wallet dengan cash in spend. Kalau kita duit dalam dalam purse kita berkurang, bertambah, maksudnya kita belanja berkurang. Macam tu lah kot, sebab kita nak belanja, kita kena guna duit dalam wallet. Itu contoh dia kan. In each case, the line or curve slopes down from left to the right. Okay, this tells you that there is an inverse relationship, okay, between x and y variable. If you increase the x value, the y value will decrease. Okay, apa lagi yang pernah tahu? Siapa yang mungkin belajar kimia sebelum ni, kita ada half-life. Betul tak? Belajar dalam kimia ke fizik, so? Half-life kan? So, you akan inversely proportional. Mungkin boleh relate dengan apa yang kita pernah belajar dulu. And then, apa lagi? You guys boleh fikir lah kot. Mass, contohnya kan, siapa yang belajar bio dulu, kita belajar umur dengan berat muscle kita. Adakah semakin tua berat muscle kita makin bertambah? Tapi dia ada, memang akan ada faktor-faktor lain yang mengganggu kita punya eksperimen ni. Tapi kebiasaannya bila makin tua muscle kita makin beringan, betul tak? Banyak tinggal tak ada apa-apa dah, masa pun dia tak kuat macam dulu. So berat makin berkurang. Lebih kurang macam tu, inverse relationship. Okay, linear relationship. Okay, so linear relationship, it must be
related to linear, a constant change only. Okay, so straight line graph tell you that there is linear relationship. Kita ada straight line dia. Kalau yang curve-curve tu bukan straight line. Okay, so macam ni, temperature solubility. Ini contoh je lah kan, ia bergantung kepada jenis liquid kalau solubility ni. Okay, tak penting pun untuk kita menghafal benda ni. Saja tunjuk contoh-contoh saja linear relationship ni macam mana. Dia boleh jadi slope up ataupun constant ataupun slope down. Tapi dia masih straight line. Okay, last kali non-linear relationship ni ada dan that lah. Maksudnya dia bukan straight line. So curve graph tell you that the relationship between the variable is non-linear. Okay, kita boleh jadi macam-macam. Quadratic, third function, exponential, log function, semua tu adalah non-linear lah. Okay, so kita ada example satu ni. Answer the following question about graph A to F below. So kita ada beberapa soalan yang kita nak tanya. Daripada A to F graph ni, yang mana satu menepati ciri-ciri soalan tu? Okay, yang pertama, list out all the graph which show a direct relationship between variable. So bila direct maksud dia apa? Siapa ingat tadi? Direct tu apa maksud dia? Kelas? Lena dah ke? Direct maksud dia meningkat slope up. Okay, betul tak? Slope up. So yang slope up kat sini ada A. Lepas tu B tak slope up, dia slope down. C pun slope down. D the constant, tak ada perubahan. So E slope up, F pun slope up walaupun tak sama macam A. Dia masih lagi meningkat. So jawapan dia adalah AEF. AEF untuk soalan yang pertama. Soalan yang kedua. List out all the graph of all of the graph which show an inverse relationship. So kalau inverse maksudnya slope down from the left to the right. Okay, so yang slope down from the left to the right, kita boleh nampak kat sini, ia adalah B and then C pun slope down. Walaupun dia curve, dia masih lagi slope down. And then D tak ada perubahan, bukan E pun bukan, F pun bukan. So jawapan dia B, C. Okay, untuk soalan nombor 2. And then the next one, question number 3. Number 3, list out all of the graph which show a linear relationship. So yang ketiga adalah linear relationship. Okay, between variable. So linear mesti apa? Linear mesti straight line. Okay, straight line. Yang mana satu straight line? Kita ada A, B, C bukan sebab ada curve. D, E pun bukan, curve and F. So jawapan dia A, B, D, F. Okay, itu yang ketiga. Yang keempat, list out all of the graph which show non-linear relationship. Okay, so non-linear selain daripada yang tadilah, dia opposite kan? So jawapan dia adalah C and E. So dia curve, bentuk curve graph kita. C and E. Okay, last kali, in which graph does a change in a x in the x variable cause no change in y variable? Tak kisahlah nilai x apa, nilai y dia still sama. Maksud dia, kita boleh relate dengan constant function. So kalau constant function, dia adalah function graph yang D. Okay, so walaupun dia tak ada dalam ciri-ciri relationship tu, tapi kita boleh baca lah tiada perubahan dalam y walaupun x berubah. Okay, coefficient of correlation. Ini yang kita nak cari. Kita represent dia sebagai R, small letter of R. Okay, kalau dulu kita belajar kat chapter 5, kita ada R, ini adalah RE kan, effective ratio. Effective ratio, effective interest rate. Tapi yang ni adalah coefficient of correlation. Okay, so the scatter diagram provide a visual representation of the relationship and type of linear correlation between two variables. Hence, we can determine whether there exists a linear correlation between them. Okay, so kita nampak dalam bentuk graf kan, dia adalah visual je, tapi kita tak tahu exact correlation, exact relationship tu macam mana. So nak bagi jelas lagi, kita guna pengiraan lah. Okay, however, we need to know the strength of the linear correlation. This can be accomplished by using the correlation coefficient R. Okay, so kita gunakan formula coefficient correlation ni is a numerical value which indicate the degree of linear correlation between the two variable
which is valued between negative 1 and 1 inclusively. Maksudnya kita akan ada juga negative 1 punya linear correlation. So a correlation coefficient of 1 indicate perfect positive. Kalau you dapat R sama dengan 1, perfect positive. Ataupun kalau dapat negative 1, it will be negative, perfect negative correlation. Linear. Okay. So, tapi ada correlation coefficient values indicate a lesser and greater degree of linear correlation, while a zero correlation coefficient indicates no linear correlation. Okay, so nak senang benda ni daripada kita tengok ayat-ayat, mari kita tengok dia punya graph lah. Okay, kita panggil correlation coefficient ni yang kita tahu kita nak guna ni, kita panggil dia sebagai linear Pearson's product moment coefficient of correlation R. Panjangkan nama dia. Pakcik Pearson ni punya. Okay, so kita coefficient of correlation je lah. Tapi kita menggunakan formula daripada linear Pearson product moment coefficient of correlation. Okay, kita nak tengok strength dia. Mari kita tengok line ni. Line ni daripada negative 1 to 1 ni, negative 1 to 1 ni, ini adalah nilai yang kita boleh dapat untuk linear correlation lah. Okay, so kalau kita dapat R equal to R equal to 1, okay, kita boleh sebut dia sebagai perfect positive linear relationship. So kalau contohnya dia suruh interpret, so you have to use these terms lah, perfect positive linear relationship. Okay, so sebab apa? Sebab dia positive kan, so it should be positive correlation lah kat sini. And then, kalau kita dapat negative 1, kita boleh panggil dia sebagai perfect. Tapi perfect negative, because it's negative value. Perfect negative linear relationship. Okay, and then in between negative 1 and 1 pun kita boleh dapat sama ada kosong. Kalau kosong, kita panggil dia no linear relationship. You tak boleh guna perkataan correlation lah, sebab correlation tu masih lagi mathematic terms. Kalau linear, orang lain boleh faham. Okay, so it's no linear relationship kalau R equal to 0. And then between 0 and negative 1 and 0 and 1 pun kita boleh separate into negative 0.5 and 0.5. So kalau 0.5 kita boleh panggil dia sebagai moderate. Moderate positive linear relationship. Negative 0.5 will be moderate negative linear relationship. So untuk 1 perfect. Perfect positive, perfect negative. Untuk 0.5 moderate. Moderate positive, moderate negative. Untuk 0 memang tiada lah, no. And then di antara tu, di interval tu between 0.5 to 1 ataupun 0 to 0.5, kita akan boleh juga menggunakan statement strong positive linear relationship kalau dia berada di antara 0.5 dan 1. Kalau berada di antara 0 sampai 0.5, kita panggil weak positive sebab positif dia kurang dan dekat dengan 0. And then kalau 0 daripada negative 1 sampai negative 0.5, kita panggil dia strong negative. And then kita ada juga weak positive kalau nilai dia berada di antara 0 dengan negatif 0.5. Okay, semuanya adalah linear relationship. Okay, yang tu penting untuk interpretation. Okay, so sekarang kita duk cakap pasal R ni, kita tahu ke formula dia macam mana? So kita tengok formula relationship between the scatter diagram and the correlation coefficient. Okay, kita tahu scatter diagram ni cara paling senang nak tengok correlation tu ada ke tak kan. Kita boleh nampak dah. Oh, dia memang nampak bentuk linear. Oh, dia tak ada linear tapi nampaklah ada kaitan dia. Okay. So, correlation means that there is a linear relationship between two sets of data or two variables. This could mean that the points lie on a straight line, but it is more likely to mean that they are scattered about a straight line. Okay, kadang tu kita nampak dalam graph tu macam scatter diagram tu nampak macam tak adalah straight line sangat. Okay, tapi kita tak tahu macam nak explain benda tu. So sebab tu kita buat pengiraan menggunakan coefficient of correlation tu. Okay, the coefficient correlation R is a numerical value. Okay, dah cakap dah tadi kan. So example dia kat sini. Kita ada dua graf ni kan. Kalau kita tengok belah kiri ni nampak compare dengan yang belah kanan punya scatter diagram ni. Belah kiri tu kita boleh indicate tu memang perfect lah sebab memang nampak dia akan lari. Dia dah memang akan berada satu straight line tu. So, mungkin bila buat pengiraan, kita akan dapat perfect negative. Kenapa negative? Sebab it's going down lah. It's slope down. Okay? Compare dengan yang belah kanan punya diagram ni. Kan? Yang belah kanan punya diagram ni, you nampak dia macam tak adalah straight line. Kalau ikutkan straight line macam ni kan? Dia macam, dia apa, berterabur sikit. Dia tak ada di atas straight line tu betul. So, mungkin nilai R dia tak perfect lah. So, kita hanya sebut dia sebagai strong negative correlation. Or strong negative linear relationship. Kalau yang bawah ni memang nampak scatter terus lah.
nilai x dia, nilai point kita ni no correlation. Maksudnya R mungkin 0 di situ. And we also have perfect, ini contoh untuk perfect positive correlation. Dia betul-betul berada di atas straight line tu. And then it's going up, slope down, slope up, sorry. Okay, R kita mungkin 1 di situ. Tak 1 pun 0.999 tak boleh lah kot. Kena 1 lah untuk perfect positive correlation tu. Okay, so linear Pearson's product moment coefficient of correlation. Ini yang saya cakap tadi tu, kata nak tengok formula kan. Ui, panjangnya formula kita. The linear Pearson product moment coefficient of correlation R give a standardized measure of relationship. Macam mana dah jumpa formula ni pun, kita tak tahu. Kalau you nak tahu, you kena belajar history of mathematics nanti kat universiti. Tapi sekarang ni kita gunakan saja. Okay, so yang kita perlu tahu, kalau you perasan lah nilai-nilai kat sini, kita ada summation, berapa kali summation ni? Ada yang komen. Ya, yeah. Madam, hujan telah membasahi bumi. Mungkin banyak kami terlef. Maaf, Madam. Okay, saya faham. Internet tak kuat kan? Tak apa, insyaAllah internet dekat YouTube nanti ada kan? Harapnya kat YouTube dia tak loading-loading dah lah. Ya? Okay, tak apalah. Saya maafkan sebab bukan kita yang kawal hujan tu kan? Okay, so sekarang ni R kita. Ada komen lagi ya? Saya nak bagi saya tengok komen dulu. Panjangnya formula. Pakailah Maxis. Hidup Maxis. Ya, saya guna Maxis juga. Hidup Maxis. Okay. Ya, formula dia panjang Haziq. Tapi kalau kita tengok ah, kita highlight sama-sama. Summation ni. Summation dia, summation of XY. Itu satu nilai. Okay. Lepas tu, kita ada summation of X. Kalau kita, saya ubah warna, summation of X. Kat mana lagi ada summation of X? Kat sini pun summation of X. Lepas tu kita ada summation of X square. Okay. Apa lagi kita ada? Kalau tengok lagi, kita ada summation of Y. Summation of Y ada lagi tak? Ada lagi di sini. Summation of Y. Saya highlight ni. Highlight pun gerak lah betul-betul. Okay. Lepas tu kita ada summation of Y squared. Okay. Y squared di sini. Okay. Saya suka highlight sebab nak bezakan. Takut saya tersalah. And then lastly kita ada. Apa dia? Kita ada N. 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 Macam mana nak cari ni nilai-nilai ni? Kita ada N. Ada N. Ada 3 N di sini. Okay, so nilai dia ada berapa banyak yang kita nak kena tahu ni? 1, 2, ada berapa kali? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 5 kali yang berbeza, 6 kali yang berbeza. Kita ada hijau untuk N, kenapa kau ke depan? Okay, hijau untuk N ada 3 hijau, lepas tu kuning, lepas tu merah, lepas tu merah gelap. Biru, purple. 6 nilai yang kita perlu tahu. So, bila you nak kira untuk nilai R ni, you kena tahu 6-6 nilai ni. Macam mana nak cari 6-6 nilai? Kalau kita ada 100 data, jenuh lah. Okay, takkanlah akan ada sampai 100. Jadi kita tengok contoh. Ha? Okay, kita dah ada formula. Kita tinggal masukkan je nilai-nilai yang kita nak cari ni. 6 nilai ni. Okay, 6 nilai yang kita kena cari. Okay, mari kita tengok example 2. Macam mana nak gunakan formula tersebut. Jangan risau. Simple sangat. Okay. So sekarang ni kalau tengok example 2. Calculate the linear Pearson's product moment coefficient of correlation for the following. So kita nak cari nilai R. Dia suruh cari R sebenarnya. Lepas tu dia suruh comment the result. Dia suruh comment ke example tu ni. Macam mana nak comment? Kau buka sat lecture tu. Lecture 1. Oh, ada comment. Okay. So kita tengok ah. So macam mana nak cari? Madam nak cari manually ke? Okay. So kalau nak cari manually, you kena cari summation X. Tambah, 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 tambah. Summation Y, you tambah, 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 tambah. Summation X square, you kena squarekan semua. Lepas tu you tambah, tambah, tambah. Summation of XY, you kena darab, darab, darab. Lepas tu baru tambah, tambah, tambah. Which is really hassle lah. Sebenarnya example ni, kalau saya cakap boleh set dalam masa 2 minit, percaya tak? Macam mana boleh set dalam 2 minit?
Macam ni. Yes, pandai pun. Korang semua pandai-pandai kan? Kita guna calculator. Okey, ini calculator kita. Okey, calculator. Ada tiga calculator sekarang. Saya akan tunjukkan dulu calculator warna biru ni lah. Yang paling basic. Saya rasa ramai guna, ramai yang guna biru ni. So, nak satu? Yang ni? Macam nak bagi? Ni online. Saya bukannya boleh buat keluar macam Doraemon tu pun. Ah, okay. So, kita tengok dulu calculator biru. Macam mana nak gunakan calculator nak kira regression kan? Okay, first of all, kalau calculator biru, pastikan you tekan mode ni dua kali. So, sekarang ni komputer kompleks kan? Kita nak pilih yang kedua, kita ada SD regression base. So, kalau statistik kita pilih SD ni. Tapi kalau untuk regression correlation ni, kita pilih nombor dua. So, nombor dua dia suruh pilih nak lean ke, nak log ke, nak X. So, lean ni apa? Takkan linda kot. Log ni apa dia? So, lean ni adalah linear. So, kita sekarang belajar linear correlation. So, kita pilih linear. Tekan satu. So, sekarang kita dah set dah calculator kita ni dalam dalam mode regression, linear regression. Linear correlation. So, apa yang kita nak kena buat? Okay, kita masukkan data. So, data kita apa yang kita ada? Masukkan. Macam nak masukkan data? Masukkan nilai X dulu. 85. Kat mana nilai X saya? Sini. 85 calculator biru. And then kena masuk sekali dengan nilai Y dia, pasangan dia. So nak masukkan nilai Y, you tekan koma. Koma 70. Okay, arahan tu sebenarnya ada dalam buku. Tapi saya tunjukkan kat sini. Tapi lepas dah masukkan nilai yang pertama, kita tekan M plus. M plus ni tambah memory. Wait, oh saya kena clear dulu. Sorry. Tadi saya dah terbuat, saya lupa nak clear. Saya clear sekejap balik ya. Reset all. Center error. Pasal apa? Shift mode 3 equal. Dia tak boleh nak clear. Pasal apa? Siapa boleh? Okay. Shift mode. Clear mode je lah. Mode clear. Center error juga. Shift off. Tak tutup pun. Kejap ah. Saya nak exit. Saya exit, saya buka semula. Calculator ni saja kan? Okay, mula. Mode, pilih, tekan dua kali. Pilih regression, nombor dua. Pilih linear, nombor satu. So, masukkan data. Data pertama, 85.70. Tekan M+. Okay, baru satu data kita masuk. N equal to 1. And then data yang kedua, 50.66. Tekan M plus. Baru dua data. Seterusnya 75.68. Tekan M plus lagi. Dah tiga data. Seterusnya 56.40. M plus. Empat data. Dan last kali data yang kelima 65.50. Tekan M plus. So sekarang kita dah masuk ke semua data. 5-5 data. Tekan AC sebelum kita mencari dia punya summation. Okay, macam nak cari summation dia? Kita tekan. Tekan apa? Jangan tertekan lah semua. Tekan calculator. So, tekan shift 1. Shift 1 tengok. Dia dah senaraikan dah. Summation x square. Summation x. Nilai n. Ke kanan. Summation y square. Summation y. Summation xy. Semua ni yang you guys nak guna dalam correlation punya coefficient tu. So perlu tak nak tekan manually? Tidak perlu. Okay. So, carilah nilai yang kita nak ni. List out. Tekan satu. Summation x squared. Tekan equal. Dapat apa? So, listkan. Tuliskan dalam you punya nota. Dalam you punya jawapan. And then, seterusnya. Shift 1 lagi. Tekan nombor 2. Nak cari summation of x. Tekan equal. Dapat 331. And then, seterusnya. Shift 1 lagi. Pilih n. N kita berapa? N kita tahulah 5. And then, shift 1 lagi. Nak cari untuk y pula. Summation y squared. Tekan 1, tekan equal, dapat 117,980. And then shift 1 pula, tekan nombor 2. Summation of x, dapat 300. Summation of x. Salah. Summation of y, kita nak ke kanan, lupa. Tekan nombor 2. So, tekan equal, dapat 294. And then last kali, shift 1, shift 1, ke kanan, summation of xy adalah nombor 3, tekan equal. So, dapat semua nilai ni.
So kalau you tengok, you boleh senaraikan sahaja semua nilai ni. Tak perlu nak tunjuk macam mana you cari. So sekarang ni kita dah ada dah summation semua ni. Apa yang kita perlu buat? Masukkan, gantikan sahaja dalam formula. Okay? So, masukkan dalam formula. So, kita akan ada N kita 5. Okay? N kita 5, masukkan 5. Lepas tu summation XY kita 19840, masukkan dia. Lepas tu tolak summation of X which is 331 and then summation of Y 294. Lepas tu bahagi dengan square root of dalam kurungan lagi 5 sebab N kita and then summation of X square which is 22711 and then tolak 331 kuasa 2. Summation X ni kita kuasakan 2 dia. Lepas tu tutup kurungan. Okay. Lepas tu darab. Dia darab lah ni kan. Dalam kurungan ni. Dalam kurungan ni. Kita kena darabkan 5 dengan summation of Y squared. Tolak dengan summation Y. Lepas tu U kuasa 2. Okay. So sepatutnya kita akan ada 2 kurungan. Dan kita kena squarekan hasil darab 2 kurungan ni. Square rootkan dia. Okay. So, bila you dah masukkan nilai, you tekanlah calculator. Okay, mari kita tengok dalam calculator biru ni macam nak tulis dia. Okay, biasanya saya akan cari yang bawah dulu. Okay. Sebab nak dapatkan nilai yang kat bawah ni macam payah kan. Okay. Ataupun you boleh masukkan semua nilai dalam calculator tu, dalam formula tu dan menggunakan calculator. Cumanya, you kena pastikan letak dia punya bracket tu betul-betul. Kalau nak masukkan semua, untuk yang atas punya bracket, kat luar ni kena letak bracket lah. 5 darab 19840 tutup kurungan. Tolak 331 darab 294 tutup kurungan. Tutup kurungan. So sebab apa? Itu kurungan untuk yang atas. Lepas tu you nak bahagi, betul tak? Bahagi dalam kurungan kita akan ada punca kuasa. So dalam punca kuasa ni kita akan ada hasil darab dua benda kan. So yang pertama 5 darab 22711 lepas tu tolak 331 kuasa 2. Tutup kurungan and then buka kurungan untuk yang statement yang kedua 5 darab 17980 tutup kurungan tolak 294 kuasa 2 tutup kurungan. Lepas tu tekan equal. Dapat jawapan. Macam panjang kan bila kita tersalah masukkan nanti nak check susah. Okay. So apa yang you boleh buat selain you guna calculator ni. Lepas you masuk formula ni you boleh check. Shift 2. Shift 2 you nampak ni X bar apa tu semua-semua ni kan. You boleh ke kanan dan ke kanan lagi dia akan bagi A, B, R. So R ni adalah nilai dia. So kita boleh check nilai regression kita. R kita sebenarnya dapat apa? Coefficient of regression. Tekan equal 0.5070 which is sama macam kita masukkan dalam calculator tadi. Okay. Satu lagi cara kalau you nak guna step by step kan. Saya akan buat 5 darab 22711 tutup kurungan lah. Tolak 311 kuasa 2 tutup kurungan. Lepas tu saya darabkan, buka kurungan, 5 darab 17980 tutup kurungan. Tolak 294 kuasa 2 tutup kurungan. Dapat jawapan yang di dalam bracket kat bawah ni sebelum square root. Lepas tu saya square rootkan jawapan. Dapat jawapan ini. Lepas tu yang di atas macam biasa saya akan buat kurungan. Kurungan 5 darab 19840 lepas tu tolak 331 darab 294 tutup kurungan and then tutup kurungan. Sebab apa? Ini untuk bahagian atas bahagi jawapan. Yang jawapan yang saya jumpa tadi square root nilai kat bawah tu. Pasal pol lain. Check balik. Pasal pol lain. Ada salah masuk nilai ke? So sepatutnya kena samalah ya. Oh, saya mungkin tertinggal kuasa 2 kot kat atas tadi. Itulah dia punya kesukaran nak check balik tu. Okay. So, tak apa. Buat balik. Bila jawapan dia tak sama, mesti dia ada salah-salah kat mana-mana tu. Sebab tu saya suka masukkan semua sekali. Tak apa. Okay. So,
Try balik, try balik. Try balik nah. Okey, kita akan dapat 5 darab 2 2 7 1 1 tolak 3 3 1 kuasa 2 tutup kurungan. Darab 5 darab 1 7 9 8 0 tutup kurungan. Tolak 2 9 4 kuasa 2 tutup kurungan. Buat dapat lain kan jawapan dia. And then dalam kurungan 5 of 1 9 8 4 0 minus 3 3 1 of 2 9 4 tutup kurungan. Divide answer. Boleh dapat jawapan betul. Betul lah, saya ada tertinggal kuasa 2. Tadi. Okay, so dapat jawapan. Letak jawapan kita. 0.5070. 4 decimal places kat sini. Okay, so sekarang kita dapat jawapan. You boleh check guna calculator juga nilai R tu. And then apa kita kena buat? Comment your answer kan. So, apa comment kita? Okay, so kalau kita tengok pada apa kita punya line tadi tu. Kita dapat 0.5070 kan. So, kalau tengok tadi, 0.50. So, dia dekat dengan 0.5. So, almost 0.5 lah tu. Kita boleh indicate dia sebagai moderate positive linear relationship. Sebab apa? Sebab dia positif dan dia berada di tengah-tengah 0.5. Okay. This value indicates that a moderate positive linear relationship exists between X and Y. So, you kena guna statement ni lah. Guna-guna interpretation. Linear relationship exists between X and Y. Okay, ini adalah yang terkini ya. Kita tak boleh guna correlation. Okay, mungkin ada yang terjumpa dalam buku mana-mana. Tapi kita kena guna linear relationship exists between X and Y. Okay. Boleh ke untuk pengiraan X and Y tu? Dan summation-summation semua ni. Okay. Saya tak tunjuk lagi kan guna calculator lain. Perlu tunjuk tak? Perlu. Okay. So, kita pergi patah balik nilai ni. Okay. So, sekarang kalkulator yang kedua. Yang kedua ramai orang guna adalah kalkulator kelabu. Sebelum yang paling latest tu kan. Okay. Ini kalkulator kelabu kita. Okay. Saya nak shift mode. Macam mana nak clearkan dia? Tak boleh kah? Okay. First kali kita pilih. Kalau macam ni kita tak ada regression mode kan. Bila tekan mode, kita akan ada step. Pilih nombor 3, step. Lepas tu bila pilih step tu, dia ada pilihan 1, 2, 3 dan so on. Tak ada tulis linear. Tapi kita tahu linear bentuk dia adalah A plus B X. So, nombor 2 ni adalah linear. Kalau statistik, kita akan pilih nombor 1 kan? Sebab dia ada variance kat situ. Tapi untuk regression correlation ni, kita pilih nombor 2. So, tekan 2. So, bila you buat 2 ni, dia akan keluar X dengan Y. Ada kadang-kadang dia akan keluar. Okay. Saya tunjuk. Kadang-kadang mungkin you lupa sebab kita guna untuk ni. Kita akan ada. Bila pilih nombor 2 ni dia akan keluar XY frequency. Frequency ni maksudnya you turn on the frequency. So you buat apa you buat? You turn off je. Tekan shift mode. And then pilih ke bawah. And then pilih statistik nombor 4 ni. Offkan frequency. Tapi kalau tu tak kacau pun sebenarnya sebab kita punya data memang akan ada satu-satu je. Okay, so sekarang dah ada kan? Pilih 3 and then pilih 2. So dia suruh masukkan nilai X dengan Y. So masukkanlah nilai X apa dia, nilai Y apa dia. So macam ni saya buat 85 equal 50 equal 75 equal 56 equal 65 equal. So dah ada 5 data. Untuk Y pun masukkan. 70 equal 66 equal 68 equal 40 equal 50 equal. So dah ada dah kesemua data ni. So apa kita perlu buat? You boleh tekan calculate terus je. Calculate ke? Bukan. Calculator ni mana boleh calculate? Itu option untuk calculator baru. Kita kena tekan shift 1. Shift 1. So maksudnya dia macam calculator biru tadi tu lah. Kat sini dia ada combination dengan kalkulator biru sikit. Okay, shift 1 maksud kita pilih stats ni. Dia ada type, data, 3 summation, 4 variance, 5 regression. So nak cari summation ni, you kena list out dalam jawapan exam nanti. You kena list out semua summation. You tak boleh terus masuk dalam formula. Okay, list out dulu.
Okay, list out lah. Takut nanti penat dia dah masuk-masuk tapi lupa nak save. Lupa nak save pula. Macam lupa nak salin. So, you terus tengok. Boleh salin balik sum ni lah. Sebab tiba-tiba tukar data kan. So, baik you salin. So, sum nombor 3. So, you tekan 3 ni. And then, you ada list semua ni. So, summation x square. Summation of x. So, kalau summation of x, tekan 2. So, tekan equal, you akan dapat, oh, 3, 3, 1. Okay, sama. And then, shift 1 lagi. Kita nak summation, tekan 3, summation of x squared. So, tekan 1, equal. So, dapat jawapan. And then, shift 1 lagi, pilihlah summation dia. Apa lagi? Summation of xy, summation of y, summation of y squared. N dia apa tak? Nak cari N kat mana? Tak ada N kat sini. Tapi, kita boleh tengok balik dalam data. Dalam data shift 1 ni, kita tengok balik data kita. Ataupun tekan nombor 6 ni. Tak ada. Patah balik. Tekan regression. Tekan nombor 5. So, tekan nombor 5, apa yang dia bagi? Dia terus bagi apakah R dia. So, you boleh check R dia dapat jawapan apa. So, dapat jawapan sama 0.5070. Okay, kat sini. So, kalau untuk N, macam saya cakap tadi, tekan shift 1 and then you check balik data. So, N kita ada berapa? Tengok, data kita kat tepi ni dia tak. Yang ada data yang dimasukkan adalah sampai 5 saja. So, N kita 5 lah. Okay? So, ini menggunakan kalkulator kelabu. Okay, saya nak you guys practice lah. Kalau macam tak faham lagi, nanti korang patah balik lah tengok kat YouTube tu lah. Lepas tu, kalkulator yang putih. Adakah yang menggunakan kalkulator putih ni? Kalkulator putih yang paling terkini lah ataupun hitam. Ada yang sebut hitam kan? Saya panggil putih. Sebab biru, kelabu, putih. Makin cerah dia. Tahu dia pakai fair and lovely ke apa, saya pun tak tahu. Okay, so sekarang untuk kalkulator kelabu ni, saya mode dia dah mode asal. Saya check dulu. Saya takut data tu ada lagi. Shift menu. Macam nak clear lah yang ni. Oh, saya tahu. Tekan je menu. Pilih 1. So, dia akan masuk komputer balik. Saya tukar balik dalam bentuk. Okay, untuk ni kita pilih menu, kita pilih nombor 6. Statistik juga. Masih lagi 6 statistik. Cuma kita tak pilih yang nombor 1. Satu variable ni, kita pilih yang kedua. Kita tak linear regression, linear correlation kan. So, sama macam dalam kalkulator kelabu tadi. Kalkulator putih ni pun, kita sama ada frekuensi tepi ni ataupun tidak. Kalau you turn off frekuensi, tak adalah frekuensi. So, sekarang apa you buat? Masukkan data je. 85, 50, 75, 56, 65. Okay. And then untuk Y, you akan dapat 70, 66, 68, 40. Dan satu lagi adalah 50. Okay. So sekarang data semua dah ada. So kat sini lagi senang. You terus tekan option. And then you terus minta nombor 3. Bukan minta, you tekan nombor 3. Wow. Okay, saya besarkan. Okay, nampak tak ni? Dia terus bagi summation of x semua. Semua kat sini. Tak payah tekan banyak-banyak kali. Macam kalkulator kelabu kan, kena shift 1, shift 1, shift 1 kan. Kat sini you tengok. Dia dah bagi dah. Summation of x kat sini. Summation of x square kat sini. Lepas tu, turun ke bawah. You ada summation of y. Summation of y square. And then n pun ada. Lepas tu, bila turun bawah lagi, you ada summation of xy. Okay. So, itu sahaja yang you nak guna lah. Yang lain-lain tu you tak guna. Sekarang kita tak guna lagi. Summation x squared. Turun bawah. Summation y squared. And then turun bawah lagi. Summation of xy. Lagi mudah. Okay. Just copy je semua tu. Sekali je tekan. Okay. So, settle dah bahagian ni. Okay. Bila you masukkan dalam formula, nak check untuk yang ni, you tekan option balik. Tekan option. Tekan nombor 4, regression calculator. So, dia dah bagi siap-siap nilai R apa, nilai B apa, nilai A apa. Tapi kat sini, regression coefficient of correlation, kita hanya ambil nilai R. Check balik betul tak jawapan yang kita cari tadi guna calculator. 0.5070475825. Bagi dalam bentuk 4 decimal places. So, calculator putih ni dia pendek sikit lah jalan dia. Sebab kita tahu. Tekan ini, tekan option. Option. Lepas tu pilih nombor 4. Number 4. Boleh? Acang?
Nampak? Yang masuk data ni you tahu tak? Dapat tak masuk data ni? Dapat. So kita start dengan tekan menu, pilih statistik nombor 6 and then you pilih nombor 2 kan? Y equal to A plus BX. And then you masukkan data. So masukkan 85, 50, 75, 56, 65. And then untuk Y, masukkan 70, 66, 68, 40, 50. Okay, so you boleh terus tekan option. Nampak option? Adakah option? Tak sama. Saya try gunakan kalkulator saya manual ini kat sini. So, statistik nombor 6. Nombor 2, masukkan data. 85, 50, 75, 56, 65. Lepas tu untuk 1, 70, 66, 68, 40, 50. And then you tekan option. Bila you tekan option, dia akan keluar. Saya tekan option kat sini ya. Nampak option kat mana, Chang? Bawah shift. Tekan option. So kalau you nak summation, dia you kena pilih nombor 3. So bila you tekan 3, dia keluar semua summation. Tapi kalau you tekan option balik ni, kan dia keluar table. Tekan sekali lagi option, dia keluar yang nombor 4 itu. 4 tu regression calculator. So kalau you tekan nombor 4, dia akan bagi nilai R. A, B, R. Dapatlah. Okay. Okay, thank you tanya. So, settle lah untuk kalkulator putih. Okay, so sekarang ni kita nak sambung untuk soal example. Example 2 settle. Example 3. So, siapa nak try buat? Siapa nak list out kan nilai-nilai summation kat saya? Cuba try buat guna kalkulator. Saya boleh lajunya. Cepat. Summation of X dapat apa? Hai. Baru nak tekan. Okey, mari kita tekan 2.6 3.1 3.6 4.1 4.8 5.2 5.6. Untuk kalkulator biru je lambat sikitlah sebab you kena masukkan nilai x y dia sekali kan. And then kena tekan M plus 3.6 3.9 4.2 3.8, 4.7, 5.2, 6, 6.4. Kalau salah, you edit je kat nilai yang nak betulkan tu. So, option. Apa dia? Sum of X, 31. Betul? Sum of Y, 37.8. Okay. Sum of X square. (131.58). Summation of X, Y. 37.8. Betul. Siapa main gitar tu? And then, summation of Y square. Okey, betul. 186.34. And then N? 8. Siapa main gitar tu? Aziz Aiman? Tak payah nak main gitar. Kita tengah buat kuliah ni. Tahu dah sedap main gitar kan? Kau tahu main chord je. Tak tahu pun nak buat lagu. Okey. Okey, so betul tak? Korang yang lain-lain dapat tak jawapan yang sama? Pastikan. Dapat. Alhamdulillah. Pastikan korang cuba lah. Cuba kalkulator ni. Sagi masuk dalam exam. Sebab kita ada apa? Kita ada dekat section A dengan section B untuk topik ni. Jangan sagi membazir masa sebab tak tahu nak guna kalkulator. Kita kalau boleh tak nak buang masa nak kira satu-satu tu. Jenuh. Guna kalkulator. Korang tolong kirakan. Ini pun manusia yang buat. So gunakan dia. Okay. So dapat jawapan, masukkan dalam formula. Kita akan dapat jawapan nilai R. Ataupun you guys boleh check guna option. Option, pilih regression calculator nombor 3. So dia bagi nilai R kat sini adalah 0.9386.
4 decimal places ataupun 3 decimal places. Kat sini, kalau guna 3 decimal places, 0.939. Okay. So, apa interpretation? Siapa boleh beritahu saya interpretation untuk R ni? Ayat yang sama macam tadi, example tu. Beza dia dekat dia punya keywords tu. Tadi, moderate, positive, linear, relationship. Kalau yang ni, 0.939. Tengok balik, 0.939. Tengok balik dekat muka surat berapa ni. Ni. 0.939 kat mana? Strong, strong. Strong apa? Ah, betul. Strong, positive, linear, relationship. Saya masuk soalan mana ni? Tengok balik. Betul. Okay. Strong, positive, linear, relationship between X and Y. Good job. Okay. So, sekarang kita settle bahagian correlation punya coefficient. Okay, tak ada masalah. Okay, your punya tugas adalah, kita dah habis lah waktu kelas ni sebenarnya. Okay, so next class, kita akan bincang coefficient of determination dan terus masuk lecture 2. Kejap je tu. Okay, lecture 2 tu simple je. Okay, so coefficient of determination, R squared ni, kalau you tengok simbol dia pun, dah tahu dah, dia adalah R squared. Okay, so kita akan bincangkan next kuliah. Tapi sambil-sambil tu, sebelum masuk kuliah, saya nak you guys cari dulu nilai R squared untuk setiap example 4 and 5. Okay, nanti kita bincangkan. Tak cari nilai R squared tu, you cari summation untuk semua je saja. Okay? Boleh ya? Boleh. Okay, so next kuliah, saya akan buat video terus untuk lecture 1 habis dengan lecture 2. Okay ya? Okay, so good job everyone for today. Bereh ha? Bereh. Okay, so kita akan jumpa lagi kelas kita lecture minggu depan. And then, apa-apa pun nanti, saya akan keliru dalam channel lah ya. So, jumpa tutorial untuk DAT 01-13 esok. And then, untuk yang lain-lain, kita jumpa hari Jumaat. Untuk kita punya route to success. And before that, kita ada UPS lah. Be prepared for the UPS. Study sama-sama lagi shock. Betul tak? Daripada study seorang-seorang stress. Tapi siapa yang rasa dia boleh fokus lagi seorang-seorang tu, mungkin you perlukan juga masa untuk belajar seorang-seorang. Okay. Tak apa, tak apa. Tak ada masalah. Okay. Amar, 245 bawah komen nama ni bersiapa? Okay, tak apalah. Tak masalah. Kita jumpa lagi esok. Assalamualaikum. Good day, everyone. Bye. Thank you, Chang. Thank you, everyone.